Suka. Assalamualaikum semua. Sebentar saya something dulu. Hai, okay. Start lah ya. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Jumaat, hari pembuka segala hari. Okay, hari ini saya akan akan membuat speaker corner untuk satu tajuk yang sangat menarik lah juga, yang akan macam benda ni yang akan memang kita akan tempuhi lah. Jadi nama diberi ialah Sufyan bin Abdul Karim, pelajar tahun 3 daripada Fakulti Kejuruteraan, mengambil kos Kejuruteraan Awam. Hari ini saya akan membawa sebuah topik, iaitu cabaran pembelajaran norma baharu. Jadi sebelum itu saya bagi tahu lah apa itu norma baharu yang kita hadapi sekarang ni. So norma baharu itu ialah kelas secara online, di mana pertukaran daripada kelas bersemuka kepada kelas secara atas talian. Dan kelas ini akan ada impak lah. Jadi ini yang kita akan bincangkan pada hari ini. Dan kelas face to face saja, ada beberapa certain university saja yang membuatkannya lah, yang kelas face to face. Dan kelas-kelas yang face to face ini tidak semua lah. Ini ada certain cases seperti kelas-kelas makmal, kerja khusus, FYP begitulah. Dan semua kelas-kelas yang melakukan face to face ni mestilah mengikut standard operation procedure yang telah ditetapkan oleh KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia. Nah, tapi kebanyakan sekarang ni kelas-kelas yang biasa lecture tu sekarang ni hanya kelas atas talian lah. Sekejap ya. Sekejap lah. Aduh. Okay, maaf atas masalah tadi. So, saya sambung lah. Okay, jadi itu ialah topik kita hari ini, iaitu cabaran pembelajaran norma baharu. Dan saya sudah terangkan tadi apa itu norma baharu yang kita hadapi. Dan seterusnya kita akan masuklah tajuk kita yang pertama. Bukan tajuk, maksud saya kita akan masuklah kita punya isi lah untuk pertama, itu cabaran dia. So cabaran yang paling saya lah sebagai mahasiswa, saya ambil isi pertama saya, iaitu kekurangan kemudahan dan peralatan. Apa yang saya maksudkan di sini adalah komputer riba dan juga telefon pintar. Kita tahu mahasiswa dan komputer riba itu berpisah tiada, kerana kami punya kerja semua akan dilakukan menggunakan komputer riba lah. Semua assignment, typing semua akan dilakukan komputer riba. Tetapi dengan keadaan yang begini kan, sekarang ni tidak dinafikan ada sesetengah pelajar yang kurang berkemampuan untuk membeli komputer riba. Jadi diorang hanya menggunakan telefon pintar. Jadi ini akan membuatkan kekangan lah, sebab kalau macam di face to face tinggal di asrama, ada kawan-kawan yang boleh pinjamkan kalau macam assignment tu memerlukan laptop. Jadi kalau macam diorang sendiri di rumah, macam susah lah. Setelah itu, diorang pula di rumah ni apabila online, diorang kadang-kadang kena share dengan adik-beradik diorang. Jadi benda ni akan jadi masalah sedikit apabila kelas-kelas tu kan, diorang satu keluarga ni diorang mampu beli satu komputer. Lepas tu diorang terpaksa share pula antara beradik. Lepas tu kelas pula clash. Jadi macam itu akan jadi masalah lah. Jadi untuk diorang mau kongsi-kongsi kan. Jadi itulah antara cabaran dia. Lepas tu kemudahan internet. Kemudahan internet ni alhamdulillah kepada siapa yang ada wifi. Yang macam student-student yang lain yang kurang kemampuan,
Dorang hanya mampu beli mobile data bulanan. Alhamdulillah, pihak kerajaan telah membuatkan telco di Malaysia ini come up with satu plan, telco plan yang agak murah lah untuk student, mampu milik untuk dorang langgan dan guna untuk sesi pembelajaran dorang lah. Ya, sekarang ni dorang sudah come up with satu plan di mana unlimited. Jadi maksudnya dorang boleh akses apa-apa saya pun perkara. Tetapi ada cap lah di situ, dorang mampu milik tapi ada cap lah. Cap dia ni maksudnya kelajuan internet tu kurang. Jadi walaupun internet tu unlimited, tapi bila kelajuan dia tu kurang, dia akan macam agak kacau lah sikit. Biasanya orang akan bagi unlimited 3 Mbps atau 6 Mbps lah dia punya cap. Cap ni dia punya tahap kelajuan dia sampai situ saja. Jadi kalau satu orang boleh minimum untuk stream ataupun tengok live Google Meet begitu 3 Mbps. Tetapi bila kita share tu internet kepada hotspot untuk adik-beradik yang lain, jadi itu akan jadi masalah. Itu internet. Lepas tu kita kena tahu di Sabah ni banyak kawasan-kawasan yang belum kena cover dengan rangkaian internet yang sangat cantik. Walaupun industri kita sekarang menuju ke arah 5G, tapi rangkaian 4G di Sabah ni masih banyak lagi yang belum tercover. Jadi itu agak kekangan lah. Jadi macam kita punya adik baru-baru ni, si Vivenoa, dia nampak kan dia struggle di mana dia terpaksa panjat bukit naik atas pokok untuk jawab exam asasi dia. Dia pun pelajar asasi daripada Universiti Malaysia Sabah. Jadi di situ nampaklah struggle yang macam mana orang-orang di pedalaman tu untuk dapatkan rangkaian internet untuk jawab internet dia. Jadi disitulah antara cabaran pertama, yaitu kemudahan dan peralatan seperti internet dan juga alat-alat komputer riba begitu. Okey, itu poin pertama saya. Poin kedua ialah gangguan daripada ahli keluarga. Nasib baik keluarga saya sekarang ni tengah ada hal. Jadi gangguan adik macam kalau pelajar, kalau adik-beradik dia ramai tu biasalah kan, kita buka laptop, abang tengah main komputer lah, mesti orang datang ngacau lah. Di situ kan kita ada rasa terkacau lah, mau buat assignment, dia sangka kita main game. Aduh, terus bang boleh pinjam main game kah gitu. Jadi agak gangguan lah di situ. Kalau yang perempuan kadang-kadang Mina tolong dulu masak gitu. Jadi macam dorang mau buat assignment, dorang kena panggil memasak, nak suruh bersih rumah. Jadi macam ganggu lah. Itu pelajar, guru pun kadang-kadang terganggu. Kita punya lecturer, mungkin yang ada anak kan biasanya dorang hantar pergi pusat jagaan kan, tapi sekarang ni PKPD, jadi dorang terpaksa jaga sendiri. Jadi dorang mau harus atur online kelas dorang tu pun agak kacau lah, sebab dorang kena jaga anak, siapkan makanan lagi, lepas tu kena buat online kelas lagi pagi-pagi. Jadi macam dorang pun akan struggle lah. Jadi kita kena ada kepahaman lah. Itu poin yang kedua, cabaran yang kedua. Seterusnya cabaran kita yang seterusnya lah, suasana pembelajaran yang tidak kondusif. Okay, first, kenapa saya cakap begitu? Sebab kalau di universiti atau di persekolahan atau di sekolah, kita dilengkapi dengan fasiliti-fasiliti yang mencukup. Ada wifi, ada kursi, whiteboard, LCD untuk projector, semua ada. Jadi macam kita selesa lah mau belajar. Memang ada feeling vibe untuk study tu lah. Ada library untuk buat group discussion atau mau belajar. Jadi cantik lah, ada aircon. Itu nice. Jadi nice. Tapi bila lepas tu di facility di sekolah, di universiti juga ada interaksi antara guru dan murid. Jadi macam pembelajaran dua hala tu lagi sampai, jadi lagi dipahami apa yang mau disampaikan oleh lecturer tu. Lepas tu perbincangan antara kumpulan pula senang dilakukan. Jadi face to face kan. Jadi kita senang bincang lah. Jadi macam tiada masalah yang miscommunication, tiada lah miscommunication tu namanya. Tapi bila di rumah ni, macam tadi je lah gangguan-gangguan tu, susah. Lepas tu, bila macam kita mau online kelas kan jam 8 sekali, ada pula bunyi bising, orang pergi kerja, motor pula kalau di perumahan ni, aduh, dorang punya bunyi tu, exhaust, sakit bos. Lepas tu, beliau pula pasang TV, nonton bola, mungkin mama kita tengok Nona pasang TV kuat-kuat, aduh. Kalau adik-beradik pasang bobo-boy, selesai. Kita tengok sama-sama. Jadi macam itulah, macam susah sikit lah. Lepas tu, ini poin saya ketiga, iaitu psikologi. Kalau saya sendiri, saya pelajar saya pelajar asrama daripada tingkatan 1. Saya punya mindset, asrama ataupun rumah ialah tempat untuk rehat. Jadi di sekolah saja saya selesaikan masalah. Jadi sebelum cuti atau balik bermalam di rumah, saya akan siapkan kerja rumah. Sebab mindset saya, bila di rumah saya mau santai, spend time with family.
Jadi bila perubahan PKPD ni kan, perubahan online kelas dari rumah, saya di rumah ya, fleksibel macam mau adapt tu susah lah. Oi, jadi di rumah ni tempat-tempat enjoy saya. Kerja bang. Okay, lepas tu jadi macam susah lah mau cope dengan ni. Saya punya mindset, oh ini rumah tempat saya sekali terpaksa belajar, jadi agak kacau lah. Seterusnya ialah depresi and anxiety. Kita tak boleh tipu lah. Macam untuk student, depression sama anxiety itu boleh muncul. Sebab kalau saya sendiri, saya suka kalau saya stress something untuk subjek tu lah kan. Macam semua apa. Saya suka macam bercerita, bawa sembang, bincang sama kawan, member semua. Bawa gitu. Jadi macam kurang lah depression tu. Tapi kalau yang sendiri-sendiri ni di rumah, pendam tu perasaan macam, oi, makin lama boleh stres je kita tu. Jadi macam itulah, kita perlu depression tu kena jagalah, susah sikit lah di rumah ni, psikologi dia tu. Dan lepas tu kalau dapat ahli kumpulan yang agak suka dikawal, susah je lah. Sebab kadang-kadang kita call kan, buat partmu yang ini kita call tak angkat, kita bagi kerja dorong tak pandai hantar. Jadi itu pun agak kacau je lah, bikin stres juga ni kita dapat member gitu kan. Jadi itu adalah antara cabaran-cabaran dia. Itulah 4 cabaran, yaitu kekurangan kemudahan dan peralatan, gangguan daripada ahli keluarga, suasana pembelajaran yang tidak kondusif, dan akhir sekali psikologi. Tapi ini kekangan cabaran-cabaran untuk pelajar mahasiswa. Tapi kita nak lupa juga, lecturer pun ada dia punya cabaran sendiri. Jangan enggak, wih saya mahasiswa, saya yang masalah. Tidak, ada je lecturer pun ada je. Contohnya, lecturer pun time PKPD ni dorang pun selalu terganggu. Kenapa? Sebab kan tiada bersemuka. Jadi dorang kena teks, balik-balik kena teks oleh pelajar. Ya, Miss ada kerja kah ini? Ada kelas kah begini? Jadi dorang kena balik-balik kena chat. Kacau lah. Jadi dorang pun ada keluarga mau dijaga kan. Jadi lepas tu satu batch ada, kalau saya sendiri satu batch ada 60 orang. Lepas tu itu satu batch ada beberapa batch lagi dalam tu. Nah, jadi agak terkacau lah kalau orang balik-balik kena chat. Jadi itu pun orang apa. Lepas tu lecturer mungkin saya ada cakap semua, mungkin hilang motivasi untuk mengajar. Kenapa saya cakap begini kan? Sebab bila ada certain lecturer tu yang betul-betul komit dengan dia punya career ni untuk mengajar, untuk mendidik pelajar. Jadi bila dorang buat satu sesi pembelajaran tu kan, dorang tak tahu apa yang dorang sampaikan ni sampaikah sama pelajar tu, dapatkah? Sebab kan kita tiada interaksi antara pelajar dengan student. Jadi kita tak tahu orang tu faham ke apa yang kita sampaikan. Jadi itulah sikit macam akan ada sikit anxiety lah untuk lecturer tu. Lepas tu time mengajar pula seperti orang bercakap sendiri. Orang sebabkan ini ada kamera yang bertutup. Bila dia tanya faham ke, semua pun yang ada suara, paling pun menaip okay pun yang mungkin orang tak faham pun type okay faham gitu. Cek perasaan saja. Jadi gitulah, saya sendirian pernah buat group discussion lah, di mana saya lah yang bercakap untuk explain sama teammate saya. Lepas tu memang terasa bercakap sendirilah je. Semua tutup kamera, semua tak ada bercakap. Jadi macam saya faham lah perasaan lecture itu macam mana. Lepas tu student semua tutup kamera. Student tutup kamera tak apa. Kalau yang macam non muslim pula. Kalau macam perempuan orang mau tutup aurat ke atau tak siap kan, tak apalah. Tapi ini kalau yang tutup kamera, lepas tu masuk kelas, isi attendance, tutup kamera, tidur, orang tidur. Ada yang tidur, ada yang pilih pak kedai mama. Itu macam kesian lah lecturer kita kan. Dia suruh penat-penat study, penat-penat mengajar, kita pula pergi santai-santai, pergi kedai kopi ke. Ini sebelum puasa lah, ataupun pergi tidur. Jadi kalau boleh kita hormatlah lecturer kita buka kamera, kalau ditanya kita jawab gitu. Lepas tu pula dorang ni pula kesian je lecturer kita ni, sebab dorang pun tak boleh denda, paling pun dorang tak admit kita masuk dalam Google Meet begitu. Jadi macam itu salah dorang mampu. Tapi lecturer kita ni, terutama lecturer daripada Universiti Malaysia Sabah ni, baik-baik orangnya. Jadi dorang akan admit juga lah walaupun lambat. Dia pun pernah terlambat juga. Jadi itulah dorang punya kekangan juga. Jadi waktu dorang terganggu sama motivasi dorang tu kadang-kadang down. Jadi kita sama-sama lah cope dengan cabaran ni, sama-sama kita up balik. Sebab kan saya first bila masuk balik UMS ni, semangat dia sama belajar ni. Ada face to face, boleh comeback balik ni. Sekali PKPD pula. Jadi kita kena adapt, improvise dan overcome. Jadi setakat itu je lah saya punya penyampaian hari ni, iaitu cabaran pembelajaran norma baru. Semoga bermanfaat dan apa yang kita dengarnya kita boleh amalkan lah. Sekian daripada saya, Sufyan bin Abdul Karim, membicarakan tentang cabaran pembelajaran norma baru.
Bye bye. Coba nomor N nih. Oh Nina.